TV KPM. Wow, bestnya Expo. Banyaknya pemandangan tradisional. Okey, saya ada. Kat sini ada congkak. Congkak. Air pasang malam surut pukul 5. Nyonya bangun pagi siram pokok bunga. Pokok bunga melur tanam tepi batas. Itik bertelur ayam menetas. Hai, Nisa. Cikgu, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nisa. Tak sangka terjumpak dengan cikgu dekat Expo ni. Saya pula tengah asyik main congkak. Maklumlah cikgu dah lama tak jumpa ni. Ya, Nisa tu congkak ni datang dari mana? Oh, datangnya daripada mana? Saya pun tak pastilah cikgu. Oh, Nisa, congkak ni sebenarnya permainan berasal dari negara Afrika dan negara Arab. Oh, menariknya. Baru saya tahu, cikgu. Kalau Nisa nak tahu, ada lagi perkara menarik. Mari kita masuk ke kelas cikgu hari ini. Okey, jom cikgu. Okay. Silakan. Selamat pagi kepada semua yang menonton teras di Didik TV KPM. Saya Nisa K akan bersama-sama dengan anda untuk satu jam ini. Sebentar tadi kita telah lihat profil guru yang akan bersama-sama dengan kita. Jadi jom kita persilakan Cikgu Aziatun Syahidah. Apa khabar, Cikgu? Ya, Nisa. Khabar baik, Nisa. Seronok saya hari ini nak belajar bahasa Melayu, Cikgu Syahidah ataupun Cikgu Aziatun ni saya panggil. Ya, Nisa. Boleh. Merupakan guru bahasa Melayu ataupun guru kanan bahasa dari SMK Taman Pelangi Indah Johor. Hari ini kita akan belajar sedikit berkenaan dengan permainan tradisional. Tetapi sebelum tu, kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Baiklah, hari ini topik kita adalah indah seni, indah bahasa. Sebelum saya tanya dengan lebih lanjut kepada Cikgu Aziatun berkenaan dengan topik kita hari ini, maaf, indah seni, indah budaya. Atau salah pula, betul. Cikgu. Maaflah, mungkin terlalu teruja untuk memulakan kelas kita hari ini. Tetapi sebelum itu kan, Cikgu, saya ada rakan-rakan yang akan menyertai kelas kita. Boleh, Cikgu? Boleh, boleh, Nisa. Dipersilakan. Baiklah. Mana kawan-kawan saya semua juga dari SMK Taman Pelangi Indah Johor. Hai. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat pagi semua. Wow, manis-manis bersemangat rakan-rakan kita pada hari ini. Jadi jom kita berkenalan dahulu dengan mereka. Kita akan mulakan dengan rakan kita yang bernama Yitong. Sila perkenalkan diri anda, Yitong. Taman Pelangi. Salam sejahtera, salam perkenalan. Terima kasih. Seterusnya, silakan rakan kita yang bernama Jinie, silakan. Hai semua, saya Pang Singi dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam sejahtera, salam bahasa. Terima kasih. Kemudian kita ada Sherilyn, silakan Sherilyn. Hai semua, saya Sherilyn Ki Simi dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam sejahtera, salam berwawasan. Terima kasih. Kemudian kita ada Ashiga. Silakan, Ashiga. Hai semua, saya Ashiga Arumoga dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam sejahtera, salam berliti. Terima kasih. Kita ada Shanjana. Silakan, Shanjana. Hai semua, nama saya Shanjana, anak perempuan raja. Saya dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam sejahtera, salam berinovasi. Terima kasih. Kemudian kita ada Nur Aisyah Sofia. Silakan, Nur Aisyah. Hai semua, saya Nur Aisyah Sofia binti Fariza dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam sejahtera, salam memakai. Terima kasih. Itu dia keenam-enam rakan kita dari SMK Taman Pelangi Indah Johor yang akan bersama-sama dengan kita. Rakan-rakan di rumah diharapkan semuanya bersedia. Baiklah, Cikgu Aziatun, sebelum kita mulakan kelas kita, saya nak jemput cikgu untuk kita sama-sama sanitasi tangan kita sebelum kita memulakan apa-apa aktiviti. Silakan, cikgu. Ya, terima kasih, Nisa. Okey, saya pula ya. Baiklah, sekarang barulah saya nak tanya cikgu. Ya, Nisa. Apa yang kita nak pelajari pada hari ini di bawah topik indah seni, indah budaya? Silakan. Ya, Nisa. Kita lihat pada topik tema 9 iaitu indah seni, indah budaya.
Kalau kita lihat, indah seni ialah negara kita ni banyak keindahan seninya. Betul. Dan juga kita endah kita cakna tentang budaya di negara kita. Baik, seterusnya Nisa, pada hari ini murid-murid di Google Meet akan membicarakan tentang kemahiran dengar dan tutur, ya. Dan kita punya SP pada hari ini ialah standard kandungan 1.6, iaitu menyampaikan maklumat tentang sesuatu perkara dalam pelbagai situasi. Dan standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 1.6.1, menjana idea dan menyampaikan pidato dengan betul, jelas dan intonasi yang sesuai menggunakan ayat gramatis. Ya, ayat gramatis tu bermakna ayat yang betul dari segi struktur tata bahasanya dan ayatnya. Baik, hasil pembelajaran pada hari ini, murid-murid di Google Meet dan juga di rumah akan menjana idea untuk menghasilkan isi-isi pidato. Baik. Dan yang kedua ialah menyampaikan pidato dengan betul, jelas dan intonasi yang sesuai. Maknanya hari ini Nisa, murid-murid di Google Meet akan berpidato Nisa. Wah, saya tak sabar-sabarlah ni cikgu nak dengar rakan-rakan kita dari SMK Taman Pelangi Indah Johor akan berpidato. Saya nak tanya mereka, adakah mereka sudah bersedia? Kalau rakan-rakan Google Meet saya dah bersedia, boleh tak bagi Nisa double thumbs up? Ya, saya pun tak sabar-sabar. Jadi jom cikgu. Okey, seterusnya Nisa. Sebelum kita mulakan kita punya pembelajaran seterusnya, baik, kita lihat dulu video rakaman pada hari ini. Oh, ada video? Ya, Nisa. Wah, istimewanya. Jadi jom sama-sama kita tonton. Sambutan seperti yang kita tonton di video sebentar tadi, diharapkan kita akan capai imuniti kelompok dengan segera supaya kita dapat kembali kepada kehidupan yang lebih baik dan normal seperti sebelum ini. Cikgu, itu daripada sekolah cikgu tadi, ya? Ya, Nisa. Oh, betul. Bersilat tu tadi. Jangan bagi saya buka langkah. Baiklah. Itu masa majlis sambutan bulan bahasa, Nisa. Bulan bahasa di sekolah. Semoga satu hari nanti kita akan dapat lakukan kembali, ya, cikgu, sambutan bulan bahasa tersebut. Baiklah, kita akan berhenti rasa ketika yang di rumah jangan ke mana-mana, kekal bersedia untuk sesi pembelajaran kita selepas ini. Kembali bertemu anda di Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Salam sejahtera dan salam masakan Johor. Nama saya Jiran dari SMK Taman Pelangi. Hari ini, saya akan berbicara tentang seni dan budaya Malaysia. Seperti yang kita ketahui, Malaysia merupakan sebuah negara yang terdiri daripada rakyatnya yang berbilang tahun. Ketamadunan dan kemasyhuran sesebuah negara lahir daripada manifestasi seni dan budaya. Mengambil contoh tamadun Islam dan tamadun Eropah seperti tamadun Rom dan tamadun Yunani, tamadun-tamadun ini adalah tamadun yang besar yang mengecapi kegemilangan dalam konteks seni dan budaya. Sejarah telah membuktikan perihal ini. Bahkan, seni dan budaya tradisi mempunyai peranan yang sangat penting dalam menyumbang kepada pembangunan sesebuah masyarakat. Pada pendapat saya, permainan tradisional perlu dipertahankan oleh rakyat Malaysia. Hal ini demikian kerana permainan tradisional merupakan aset budaya bangsa Malaysia. Permainan tradisional juga melambangkan adat, budaya dan identiti sesuatu bangsa yang perlu dilestarikan untuk tatapan generasi akan datang. Ke
kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Ziatun dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Pelangi Indah Johor. Baiklah, jom saya nak tanya rakan-rakan saya, sekiranya anda sudah bersedia untuk kelas kita pada hari ini, boleh tak kawan-kawan di Google Meet bagi Nisa double thumbs up? Yang di rumah pun double thumbs up juga. Okey, baiklah, nampaknya sudah bersedia. Jadi jom kita mulakan kelas kita. Silakan Cikgu Ziatun. Baiklah, tadi pelajar, murid-murid di Google Meet sudah nampak apakah video yang telah kita tonton tadi. Ada sesiapa nak berikan maklum balas berkaitan dengan video rakaman tadi? Ada yang nak kongsikan? Boleh angkat tangan. Okey, Shanjana, dia dah angkat kad hijau dia. Baik, silakan Shanjana. Cikgu, saya dapat melihat pelbagai aksi yang menarik melalui persembahan yang dipersembahkan oleh para pelajar. Sungguh menarik lihat aksinya. Baik. Terima kasih, Shanjana. Ya, betul tu, Shanjana. Boleh cikgu tahu apakah aksi yang menarik tadi? Itu Ashigah. Ha, silakan Ashigah. Cikgu, persembahan silat. Cikgu, boleh saya tahu apakah nama silat tersebut? Ya, Ashigah. Baik soalan itu. Silat itu namanya ialah silat seni tari. Yang mana silat seni tari digunakan untuk membuat sesuatu majlis perasmian ataupun persembahan. Baik. Okey, selepas itu, sebelum kita teruskan pembelajaran kita yang seterusnya, mari kita ketahui dulu apakah seni dan budaya. Baik, boleh cikgu tahu siapa yang ingin mencuba untuk mendefinisikan seni pada hari ini? Saya nampak Sherilyn cikgu dah angkat kad hijau. Silakan Sherilyn. Cikgu, seni menurut Kamus Dewan edisi keempat, seni ialah halus, enak didengar, kaya dan kebolehan mencipta sesuatu. Ya, Sherilyn, terima kasih. Kalau kita lihat seni pada bermaksud melalui Kamus Dewan Bahasa, seni ialah halus. Ya, apa saja berkaitan dengan seni, dia ialah halus. Kemudian kalau suara, dia enak didengar. Kemudian karya, sajak, lukisan, muzik dan juga kebolehan mencipta sesuatu. Itu kita sebut sebagai seni. Baik, seterusnya boleh cikgu tahu siapakah yang ingin mencuba untuk mendefinisikan budaya? Siapa nak cuba? Okey, silakan. Cikgu, budaya bermaksud tamadun, peradaban, kemajuan fikiran seperti cara berfikir, adat, kelakuan dan pakaian yang diwarisi oleh sesuatu bangsa atau masyarakat. Ya, terima kasih Fan Azizi. Kalau kita lihat, budaya ialah satu tamadun, peradaban. Tamadun, bila kita sebut tamadun, merupakan kegiatan masyarakat pada masa itu. Maknanya kesenian dan budaya seperti irama dan lagu, Nisa. Ya, betul. Ya, jadi kalau tak ada seni, tak ada budaya yang akan kita wariskan pada zaman, pada generasi yang akan datang. Baik. Baik. Seterusnya, Nisa, kita lihat apakah kesenian yang terdapat di Malaysia untuk yang ada di Malaysia pada hari ini. Okay, kita lihat yang pertama ialah seni suara, Nisa. Seni suara seperti seni vokal, ya, seni contohnya ialah ghazal, nasyid, marhaban, kasidah, dikir dan lain-lain. Itu ialah seni suara. Kemudian yang kedua ialah seni muzik. Dalam seni suara tu dia ada seni muzik, contohnya gamelan, gendang, cak lempong, gong dan banyak lagi seni suara yang kita ada di Malaysia ini. Betul. Kemudian seterusnya, Nisa, kita lihat seni rupa. Oh, banyaknya. Ya, kita ada empat jenis kesenian di Malaysia, Nisa. Okey, yang kedua ialah seni rupa, terbahagi kepada seni kraf tangan. Kemudian seni batik, ya, seni tembikar. Tembikar, Nisa tahu tak tembikar macam mana? Tembikar yang diperbuat daripada tanah liat tu ke, cikgu? Ya, betul. Yang dia berpusing laju, lepas tu kita bentuk guna tangan macam tu, ya. Ya, betul tu, Nisa. Nisa pernah guna? Pernah guna, cikgu. Kat rumah nenek saya dulu ada labu air tu. Okey, Nisa. Bagus. Seni tekatan, seni tembaga. Kemudian kita ada seni ukir. Ukir pula, dia ada ukiran timbul, ukiran tebuk, ukiran terbenam dan sebagainya. Kaya kan, Nisa, masyarakat betul Malaysia ni. Baik, kemudian ialah seni anyaman. Seni anyaman semua orang tahu kan? Betul. Okey, baik.
Kita, seterusnya kita pergi kepada seni yang ketiga iaitu seni gerak. Seni gerak yang ada lenggok-lenggok lah Nisa. Pergerakan badan. Okey, contohnya ialah seni tari. Okey, seni tari contohnya ialah Zapin, Asyik, Siti Wabulan, kemudian Asli, Ronggeng, Kuda Kepang. Ini kebanyakannya seni tari terdapat di negeri-negeri tertentu lah di Malaysia. Baik. Kemudian dia ada drama tradisional. Seni gerak, drama pun termasuk dalam seni gerak iaitu Makyung. Makyung terkenal di mana Nisa kalau Nisa tahu? Alamak, Makyung di mana ya? Mungkin saya boleh minta bantuan rakan-rakan. Boleh tak cikgu? Boleh Nisa. Siapa tahu Makyung daripada negeri mana? Mungkin ada yang cakap, alamak, tak ingat pula cikgu. Kena ulang kaji kembali. Jom. Apa jawapan cikgu? Makyung dari negeri Kelantan, Nisa. Kelantan. Ya, Menora pula ialah dari? Perak. Bukan, Nisa. Alamak. Dari Kedah. Sebab dia berhampiran dengan Thailand. Jadi, Menora ni kebanyakannya adalah dipengaruhi dari negara Thailand. Ataupun baik. Siam. Baik, Nisa. Seterusnya, kita lihat. Boleh cikgu tahu... tarian ini, tarian namanya apa tarian masyarakat India ini? Boleh belajar? Ada yang nak kongsikan? Seperti gambar ini kan? Ashiga. Silakan Ashiga. Cikgu, tarian ini merupakan tarian masyarakat India yang sangat popular, iaitu tarian Bharatanatyam. Ya, tarian Bharatanatyam. Itu ialah tarian yang terkenal untuk masyarakat India. Baik, boleh cikgu tahu tarian di negeri Johor? Sebab kita datang dari negeri Johor kan hari ini, Nisa. Boleh cikgu tahu? Ya. Silakan. Yitong. Tarian Zapin. Tarian Zapin. Betul, Yitong. Terima kasih. Kalau Nisa nak tahu, negeri Johor dia kaya dengan jenis-jenis tarian Zapin. Ada 16 jenis tarian Zapin yang ada di negeri Johor. Antaranya ialah tarian Padang Sari, Lenga dan sebagainya lah ya Nisa. Baik, seterusnya kita pergi kepada permainan tradisional. Ya, kita lihat permainan tradisional ada di depan tu Nisa. Congkak. Congkak. Ya. Congkak ni berasal daripada perkataan congak ni, Sa. Congak. Ya, sebabnya congak tu ialah dalam bentuk pengiraan. Ya. Jadi kita nak menang kita kena betul-betul pandai mencongak, ya Nisa? Betul, cikgu. Ya, kemudian ada wow, ada gasing, ada ni sepak. Sepak bulu ayam, cikgu. Ya, sepak bulu ayam. Baik. Cikgu, saya nak tanya rakan-rakan saya, ada tak yang pandai bermain congkak? Kalau pandai bermain congkak boleh tak angkat kad hijau masing-masing? Kita nak lihat mereka. Oh, tahu. Okey, Hitong tahu. Shanjana tahu main congkak. Nuraisha. Oh, Sherilyn dengan Zinyi tahu juga. Ashiga? Oh, kebanyakan mereka tahu. Mungkin lepas ni kalau kita boleh bertemu kan, kita boleh main congkak. Ataupun main congkak secara atas talian. Boleh ke macam tu cikgu? Boleh Nisa. Sekarang ni dunia digital Nisa, revolusi industri 4.0. Permainan tradisional sudah ada dengan permainan digitalnya. Ada cikgu? Ya Nisa. Okey, tak mengapa. Habis kelas ni nanti saya dan rakan-rakan di rumah nak cari di laman carian Google permainan tradisional digital. Jadi kita boleh bermain bersama-sama. Baiklah cikgu, jom kita teruskan. Baik, kita teruskan. Ada sesiapa nak tanya cikgu berkaitan dengan permainan tradisional? Ada soalan? Okey, okay, Aisyah. Silakan. Cikgu, boleh saya tahu permainan tradisional juga termasuk dalam seni juga ke cikgu? Ya, betul. Terima kasih Aisyah. Permainan tradisional juga termasuk dalam kesenian yang terdapat di Malaysia. Sebab ini ialah permainan dijadikan sebagai permainan warisan nenek moyang kita yang harus kita kekalkan. Ya? Baiklah. Cikgu, mungkin cikgu boleh kongsikan dengan kita serba sedikit permainan-permainan yang ada pada slide ataupun gambar-gambar yang dipaparkan. Mungkin kita tahu wow terkenal di negeri Kelantan. Kelantan. Yang lain bagaimana cikgu? Sama juga Nisa. Nanti kita tengok kalau congkak terkenal dari negara Afrika dan juga negara Arab. Ya Nisa, sebab kedatangan saudagar-saudagar pada zaman dahulu, pada zaman Kesultanan Melayu Melaka Nisa.
Ya, datang mereka datang bukan saja membawa barang dagangan tetapi membawa warisan mereka tersendiri. Yang mana sehingga kekallah pada hari ini ya Nisa. Ya, diserap ke dalam budaya kita di Malaysia cikgu ya. Ya. Baiklah. Baik. Seterusnya Nisa, kita pergi kepada baiklah pula murid-murid di Google Meet dan juga di rumah boleh kita perhatikan pada slide ini. Kalau kita lihat permainan tradisional semakin hari semakin dipinggirkan. Betul. Jadi pada hari ini kita cuba nak bangkitkan semula Nisa. Kenapa permainan tradisional ini diabaikan oleh masyarakat sekarang? Baiklah, rakan-rakan di rumah kalau buka buku teks, buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3 cikgu ya. Ya betul. Saya dah buka ni cikgu, muka surat 105 tema indah seni, indah budaya. Jadi sesiapa yang ada buku teks di tangan anda boleh semak bersama-sama. Dah dapat buku teks tu kan cikgu kan? Janganlah buat tukun ni, orang kata jangan disimpan. Selak daripada kulit ke kulit untuk kita sama-sama pelajari. Jom cikgu. Ya, betul. Kakak Nisa cakap, ya. Baik, seterusnya kita lihat punca pengabaian yang pertama. Boleh cikgu tahu siapa yang ingin memberikan pendapat? Apakah punca? Wah, Ashiga, orang yang pertama. Laju Ashiga, angkat kad hijau. Silakan Ashiga. Pendapat saya, punca pengabaian permainan tradisional ialah pengenalan sukan moden. Hal ini kerana sukan bonen menggunakan gadget dan peralatan mewah yang menarik perhatian remaja masa kini. Ya, benar. Terima kasih Ashiga. Kalau kita lihat punca pengabaian yang pertama ialah pengenalan sukan moden. Nisa, sekarang ni masyarakat terutama remaja pada hari ini, generasi muda pada hari ini memang suka kepada gadget Nisa. Betul. Jadi disebabkan itulah sukan permainan tradisional ini semakin hari semakin dilupakan ya Nisa. Terutamanya kepada adik-adik kita di rumah tu, kalau boleh cikgu kan, telefon pintar tu tak lepas daripada tangan lah. Orang katakan terlalu asyik bermain permainan yang ada di dalam peranti masing-masing. Baiklah rakan-rakan di rumah, kita akan pergi kepada punca pengabaian seterusnya. Tetapi sebelum itu, jom kita sama-sama rehat. Kita akan jumpa anda selepas ini di Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kerana masih kekal menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan Cikgu Aziatun serta rakan-rakan dari SMK Taman Pelangi Indah Johor. Sementara tadi kita telah bincangkan satu sebab ataupun punca pengabaian kepada permainan tradisional. Kita akan teruskan kelas kita. Jadi jom cikgu silakan. Baik Nisa, terima kasih. Baik, kita lihat boleh murid-murid kita teruskan pada hari ini. Okay, baik, kita mulakan bagi punca pengabaian yang kedua. Boleh sesiapa yang ingin mencuba? Siapa nak angkat kad hijau? Ya, okay. Sherilyn. Silakan. Zingyi. Zingyi. Cikgu, pada pendapat saya pula, permainan tradisional diabaikan kerana kesibukan dan kesuntukan masa. Hal ini dikatakan demikian kerana kebanyakan ibu bapa kini sibuk dengan mengejar kebendaan dan kemewahan hidup. Sampai tiada masa untuk memperkenalkan permainan tradisional kepada anak-anak mereka. Baik, terima kasih Zinia. Kesibukan. Ya, betul tu Nisa. Kesibukan dan kesuntukan masa ibu bapa kadang-kadang kesuntukan masa pelajar juga tidak sempat bermain permainan tradisional. Baik, seterusnya. Siapa nak cuba yang seterusnya? Okey, Sherilyn. Silakan Sherilyn. Cikgu, pada pandangan saya, punca pengabaian yang ketiga ialah kesukaran untuk membuat peralatan. Hal ini tercetus apabila peralatan permainan tradisional bersaiz besar atau berharga mahal. Baik, terima kasih. Ya, terima kasih Sherilyn. Benar sekali apa yang dikatakan oleh Sherilyn tadi. Punca pengabaian yang ketiga ialah sukar untuk membuat peralatan. Kalau Nisa tengok congkak kan, perlukan kemahiran, kena beli. Jadi berbeza dengan kita bermain telefon. Permainan yang biasa, yang moden. Ya, betul Nisa. Baik, seterusnya kita tengok punca yang keempat. Okay, siapa nak kongsikan punca yang keempat?
siapa? Okey, Yitong, okay. Silakan. Cikgu, pada pendapat saya, punca pengabaian permainan tradisional ialah ketiadaan angkasan lapang. Mm-hmm. Hal ini dikatakan oleh kawasan negara kita telah dibuat untuk baiklah, ketiadaan masa lapang. Oh, ketiadaan kawasan lapang kawasan tadi, lapang. Nisa. Pelajar, Yitong sebut ketiadaan kawasan lapang. Ya. Hmm. Kalau kita tengok ya, Nisa, sekarang ni, kawasan lapang di negara kita sudah berkurangan kan, Nisa? Betul. Jadi sudah banyak dengan pembangunan. Sebab negara kita semakin maju, jadi kita perlu adakan pembangunan sehingga mengabaikan kawasan lapang untuk permainan tradisional. Baik. Baik, seterusnya Lisa, kita lihat kepentingan permainan tradisional. Kenapa kita kena bercerita kembali tentang permainan tradisional? Tadi kita dah buat punca pengabaian. Tetapi Nisa, apa yang telah berlaku itu mesti ada kebaikan dia. Betul. Jadi kita lihat apa kebaikan yang pertama, Nisa. Okay. Yang pertama ialah melestarikan warisan. Melestarikan warisan maknanya dia mengekalkan warisan yang ada. Jadi menunjukkan kesenian dan kebudayaan di negara kita ni sangat banyak. Jadi kalau kita lupakan, siapa yang nak ingatkan semula ya, Nisa? Kalau generasi pada hari ini tidak mengekalkan, tidak melestarikan warisan, jadi siapalah yang akan mengekalkannya semula? Baik. Seterusnya kita pergi yang kedua, menajamkan fikiran. Ya, permainan tradisional ni ialah dapat menajamkan fikiran. Kenapa? Sebab kalau kita lihat permainan tradisional, contohnya congkak. Tadi kan cikgu dah cakap dengan Nisa, permainan congkak daripada perkataan congak. Iaitu pengiraan, Nisa. Betul. Jadi dia dapat menajamkan fikiran si pemain. Betul. Baik, seterusnya kita lihat menjana pendapatan melalui pelancongan budaya. Ya. Bagaimana cara dia? Dengan apabila adanya permainan tradisional ini, kita tingkatkan semula, jadi pelancong luar negara dan pelancong tempatan tertarik. Jadi meningkatlah pendapatan negara dan juga pengusaha permainan tradisional. Baik, seterusnya kita lihat yang keempat, iaitu memanfaatkan masa senggang. Ya, Nisa, daripada kita buang masa dengan perkara yang tidak berfaedah, kita boleh bermain permainan tradisional. Di mana kita akan dapat melestarikan warisan kita dan menurunkan kepada generasi-generasi akan datang. Kerana cikgu, betul ke budaya dan seni inilah sebenarnya sebahagian daripada identiti negara kita? Ya, benar sekali, Nisa. Itu ialah menjadi lambang ataupun identiti negara kita apabila pelancong luar datang. Datang ke negara kita. Ya, itu akan jadi pelancongan budaya tadi itulah ya, Nisa. Baik. Okey. Baik, seterusnya Nisa, kita lihat dulu. Nisa, tadi kita dah bincangkan ya, murid-murid di rumah dan juga murid-murid di Google Meet hari ini. Kita dah bincangkan punca pengabaian, kita dah bincangkan kepentingan. Dan siapa, Nisa, yang nak bertanggungjawab memartabatkan permainan tradisional? Baik, Nisa, boleh buka buku muka surat. Okey. Ya, tentang permainan tradisional. 106. Muka surat 106. Baik, adik-adik boleh buka buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3 masing-masing ya. Ya, baik. Jadi untuk itu, Nisa, kita kena cabutan undi, Nisa. Cabutan undi. Baik. Okey. Jadi murid-murid di Google Meet akan memilih kad, Nisa. Kad untuk memastikan mereka ni bertanggungjawab memainkan peranan siapa dalam memartabatkan permainan tradisional. Baiklah, saya bantu cikgu ya. Di hadapan ada kad yang berwarna-warni ni, kawan-kawan. Jadi mereka perlu memilih warnanya, cikgu. Ya, betul, Nisa. Okey. Kita nak mulakan, cikgu, boleh? Boleh, Nisa. Okey, kita akan mulakan dengan rakan-rakan kita. Siapa yang nak pilih dahulu, saya sebut nama, boleh, cikgu, ya? Boleh. Okey, kita mulakan dengan Yitong. Okey, Yitong pilih salah satu kad yang ada di hadapan Nisa. Nisa ada warna kuning, warna ungu, warna oren, warna biru, merah dan juga merah jambu, warna pink. So, mana satu yang Yitong suka? Warna merah jambu. Yang ini ya, yang di hadapan sekali. Yang ini betul ya. Okey, so Yitong,
Dalam kad ni ada apa ni cikgu? Ada? Ya. Oh. Mereka akan mainkan peranan melalui kad yang mereka dapat, Nisa. Baik, okey kita buka. Okey, Hitong. Anda mendapat peranan kerajaan. Kerajaan. Okey, kita akan teruskan cabut undi yang seterusnya. Kita keluarkan kad berwarna merah jambu. Okey, kita ada 5 kad lagi. So kita akan minta Jinny. Jinny boleh pilih salah satu kad. Warna kesukaan Jinny. Saya nak warna biru. Jinny nak warna biru. Kita lihat apa yang Jinny dapat. Peranan ibu bapa. Ya, peranan ibu bapa. Ibu bapa. Baik, Jinny. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada rakan kita yang bernama Sherilyn. Sherilyn boleh pilih nak warna apa. Tinggal 4 je lagi ni. Saya pilih warna kuning. Jinny nak pilih warna kuning. Warna kegemaran Nisa ni, cikgu. Ya. Yeah. Oh, warna diraja Nisa. Warna kuning. Warna diraja. Yeah. Baik. Jinny akan tulis ataupun membincangkan tentang penutupnya. Okey. Kemudian kita akan pergi kepada Ashiga. Ashiga boleh pilih antara 3 ni. Nak warna yang mana? 1. Saya nak warna merah. Warna merah. Ashiga suka warna merah. Baiklah. Ashiga, bahagian pendahuluan. Okey ya Ashiga, boleh? Baik. Senyum je masing-masing. Yeah. Kita ada Shanjana. Shanjana pilih dahulu. Dan yang tidak dipilih akan pergi kepada Nuraisha. Shanjana pilih warna apa? Saya memilih kad warna purple. Shanjana suka warna ungu, warna purple. Jadi, oranye untuk Nuraisha. Jadi, Shanjana akan dapat peranan sekolah, cikgu. Shanjana okey ya? Okey, baiklah. Dan Nuraisha dapat media masa. Jadi macam mana mereka nak lakukan dengan peranan-peranan ini semua, cikgu? Apa yang mereka perlu lakukan? Baiklah, Nisa. Jadi hari ini murid-murid di Google Meet akan berpidato mengikut peranan yang mereka peroleh daripada kad tadi, Nisa. Baik. Ya. Jadi untuk itu kita lihat tadi ya, Nisa. Jadi untuk kita tentang apa peranan tadi untuk memartabatkan permainan tradisional tadi, Nisa. Jadi ibu bapalah yang memainkan peranan, ya, kemudian sekolah. Jadi kerajaan dan juga media masa. Jadi keempat-empat ini merupakan peranan yang sangat besar, Nisa, dalam mempertahankan permainan tradisional. Baik, cikgu nak tanya kepada murid di Google Meet. Kita lihat ibu bapa. Kenapa? Siapa yang dapat kad ibu bapa tadi ya? Ibu bapa, Zingyi. Kenapa Zingyi kata ibu bapa memainkan peranan yang sangat penting, Zingyi? Kerana ibu bapa ialah orang yang paling rapat dengan anak-anak mereka. Ya, betul Zingyi. Ibu bapa ialah anak-anak ibu bapa ialah yang paling rapat sekali dengan anak-anak. Lebih lagi sekarang kan cikgu kan, bila kita terpaksa duduk di rumah, waktu ibu bapa dan anak-anak tu lebih panjang dan lebih banyak. Betul Nisa. Jadi ibu bapa ni, anak apa yang dilakukan oleh ibu bapa, anak-anak akan ikut Nisa. Betul. Bagaimana acuan, begitulah kuihnya kan Nisa. Okey. Baik, seterusnya cikgu nak tanya peranan sekolah. Kenapa sekolah penting? Siapa yang dapat peranan sekolah? Ashiga. Shanjana cikgu. Oh, Shanjana. Shanjana ke Ashiga tadi? Siapa ya? Shanjana. Peranan sekolah. Kenapa peranan sekolah penting, Shanjana? Peranan sekolah ialah institusi yang memainkan peranan dalam memberikan pendidikan kepada remaja. Ya, ya betul. Ya, terima kasih. Jadi Nisa nampak tak tadi? Ibu bapa yang paling rapat dengan anak, kemudian anak tu membesar, dia akan pergi ke sekolah. Jadi pergi ke sekolah, maknanya pendidikan yang pertama dia dapat ialah di sekolah. Jadi sekolahlah sebagai sumber pendidikan yang pertama yang pelajar tu akan dapat. Jadi peranan sekolah ialah peranan yang kedua selepas ibu bapa. Baik, seterusnya kita tengok dulu peranan kerajaan. Siapa tadi dapat peranan kerajaan? Okey, Yitong. Sila kongsikan. Kerajaan memainkan peranan yang penting dalam mengekalkan peranan kerajaan sebagai nasional. Baik, terima kasih. Okey, terima kasih Yitong. Ya, kerajaan merupakan nahoda ataupun tampuk utama
kerajaan negara kita. Jadi maknanya kerajaan sebagai tonggak utama pentadbiran negara, dia perlu memberi cakna berkaitan dengan mempertahankan permainan tradisional. Baik. Baik, seterusnya kita pergi kepada yang keempat. Media masa. Siapa tadi dapat media masa? Okey, Nur Aisyah. Silakan. Media masa memainkan peranan yang penting kerana media masa merupakan medium yang utama dalam menyalurkan maklumat kepada masyarakat. Ya. Menyalurkan maklumat kepada masyarakat. Baik. Baik, terima kasih Aisyah. Benar ya, seperti yang dikatakan oleh Aisyah tadi, maknanya media masa ialah sumber ataupun wahana utama yang boleh menyalurkan informasi kepada masyarakat. Jadi maknanya keempat-empat ini mempunyai kesinambungan yang sangat besar ya Nisa. Jadi dalam memainkan peranan melestarikan permainan tradisional. Baik, seterusnya Nisa, kita lihat kepada Nisa, pada hari ini cikgu akan memperkenalkan murid-murid di Google Meet dan juga di rumah boleh menggunakan kaedah terbaru yang cikgu gunakan, ialah kaedah tahu chopper. Ha? Tahu? Tahu chopper. Tahu bukan chopper. Tahu ya Nisa. Saya tadi tahu. Kaedah tahu chopper. Kaedah ni ialah untuk memudahkan pelajar menjana idea apabila mereka menulis isi karangan. Baik. Ataupun penulisan. Nanti kan anak-anak murid dia nak berpidato. Jadi mereka kena ada idea. Baik. Jadi kaedahnya bagaimana? Kaedahnya ialah menggunakan tahu chopper. Apa dia tahu chopper ni? Siapa yang tahu? Siapa nak kongsikan dengan Nisa? Nisa tertanya-tanya ni. Apa tu tahu chopper? Okey, Shanjana silakan. Kaedah tahu chopper ialah tu mewakili ayat topik, hu mewakili ayat huraian, cho merupakan ayat contoh dan pe pula merupakan ayat penegas. Baik, ya, terima kasih. Baik. Jadi maknanya tahu chopper ialah singkatan bagi tu ialah topik ni sa. Hu ialah huraian. Co ialah contoh, pe ialah penegasan dan juga dia boleh letak peribahasa. Jadi kalau pelajar tu lupa apa benda dia nak tulis isi karangan nanti Nisa, jadi dia ingat, oh ayat topik, kemudian huraian. Ayat huraian. Ayat huraian, dalam ayat huraian tu mesti ada bagaimana dan mengapa Nisa. Okay. Kemudian ayat contoh, kita kena berikan contoh. Kemudian mesti ada untuk karangan yang isi yang mantap, dia mesti ada ayat penegasan kepada ayat topik tadi Nisa. Jadi barulah boleh lengkap untuk perenggan isi karangan. Ya, ataupun boleh masukkan peribahasa untuk menyokong lagi apa isi kandungan anda tersebut. Tahu chopper, okey, saya akan tulis. Sekarang baru saya tahu tahu chopper. Adik-adik di rumah boleh tulis untuk langkah-langkah bagi mendapatkan idea. Takut-takut nanti kan cikgu bila nak tulis karangan tiba-tiba dua saat dia macam tu, tak ada idea. Jadi boleh gunakan tahu chopper. Ya, boleh menggunakan kaedah tahu chopper. Baiklah, Nisa, sekarang ni kita boleh berikan masa kepada pelajar yang boleh, Nisa, cikgu, tak ada untuk mereka menjana idea dan menulis sedikit karangan berkaitan dengan pidato kita. Tajuknya hari ini ialah permainan tradisional tanggungjawab bersama. Ya, kita akan dengar rakan-rakan kita berpidato, tetapi sebelum itu mungkin cikgu boleh kongsikan serba sedikit berkenaan dengan format pidato kita. Silakan cikgu. Baik. Terima kasih Nisa. Untuk format pidato pada hari ini, ya, anak-anak di rumah dan juga di Google Meet boleh melihat yang pertama. Ya, dalam penulisan karangan dia mesti ada format pengenalanlah Nisa. Ini dalam penulisan, sama ada penulisan apa sahaja pun, dalam karangan dia mesti ada pengenalan isi dengan penutup. Jadi untuk format pidato mesti yang pertama ialah pengenalan, iaitu pembuka kata yang berupa kata alu-aluan. Contohnya, ya, terima kasih saudari pengerusi majlis yang berusaha ikut peringkat ataupun hierarki kedudukan di mana kita berpidato itu. Baik. Ya. Baik, yang kedua mesti ada takrifan tajuk. Maknanya apa yang kita nak bincangkan hari ini ialah mesti kita takrifkan tajuk dia terlebih dahululah. Apa yang dimasukkan dengan permainan, apa maksud tradisional, apa maksud tanggungjawab bersama. Okey.
Baik, kemudian yang ketiga ialah ucapan hormat. Contohnya apa Nisa, ucapan hormat? Yang berbahagia, ya, yang Nisa, berusaha. Betul, tapi dalam untuk ini format pidato ini, ucapan hormat ialah hadirin dan hadirat yang di sekalian. Baik, kemudian keempat barulah isi pidato. Isi pidato. Kemudian penutup. Saya rasa rakan-rakan kita dah bersedia. Kalau dah bersedia boleh angkat kad hijau untuk sesi pidato kita. Wah, ha, nampaknya semua dah bersedia. Eh, Yitong tak bersedia lagi? Okey, Yitong pun dah angkat kad hijau. Jadi jom rakan-rakan di rumah, kita saksikan bagaimana rakan-rakan kita dari SMK Taman Pelangi Indah ini berpidato. Jom kita mulakan. Silakan cikgu. Baik. Kita mulakan dengan pemidato yang pertama lah ni saya. Baik. Baik. Dipersilakan pemidato yang pertama. Silakan. Melati kuntum, tumbuh melata, sayang merba di pohon cemara. Salam sejahtera, mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Terima kasih saudari pengerusi majlis, pada panel hakim yang arif lagi bijaksana. Panel hakim yang arif lagi bijaksana sentiasa menjunjung mahkota keadilannya, penjaga masa yang peka dengan detik jamnya, para peserta yang saya kagumi, serta hadirin dan hadirat yang saya muliakan. Tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas. Peribahasa yang perlu kita jadikan pegangan dan panduan dalam usaha untuk memartabatkan permainan tradisional dalam kalangan masyarakat Malaysia. Permainan tradisional dapat ditakrifkan secara literal sebagai permainan budaya yang sudah diamalkan oleh sesuatu masyarakat untuk satu tempoh tertentu. Sejak 2-3 dekad ini, dapat kita saksikan betapa permainan tradisional semakin ditelan zaman seiring dengan arus pemodenan masa kini. Ayo, bangkitlah kita untuk mengangkat martabat permainan tradisional ke tahap yang lebih tinggi. Sekian daripada saya. Terima kasih, Ashiga. Kita teruskan dengan pemidato kedua. Silakan. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, suatu hakikat yang tidak boleh dipertikaikan ialah ibu bapa memainkan peranan yang signifikan dalam usaha untuk memperkenalkan permainan tradisional kepada generasi muda, khususnya anak-anak. Sebagaimana yang kita ketahui, ibu bapa sering menjadi suri teladan kepada anak-anak mereka yang sedang meningkat dewasa. Hal ini dikatakan demikian kerana setiap perbuatan ibu bapa akan dicontohi oleh anak-anak mereka seperti peribahasa, bagaimana acuan, begitulah kuenya. Sebagai contohnya, ibu bapa boleh membelikan anak-anak permainan tradisional sebagai hadiah atau buah tangan seperti congkak dan gasing. Tegasnya, peranan ibu bapa amat signifikan dalam usaha untuk memperkenalkan permainan tradisional yang semakin ditelan zaman agar dapat terus diwarisi dari generasi ke generasi. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Zini. Kita akan teruskan dengan pemidato yang ketiga. Silakan. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, memang tidak dapat disangka lagi bahawa peranan pihak sekolah juga merupakan salah satu usaha yang penting untuk memartabatkan permainan tradisional dalam kalangan remaja di Malaysia. Dalam konteks ini, pelbagai usaha yang boleh dilakukan oleh pihak sekolah supaya pelajar lebih mengenali dan meminati permainan tradisional kerana tak kenal maka tak cinta. Sebagai contohnya, pihak sekolah boleh menganjurkan kelab permainan tradisional sejak awal lagi supaya usaha-usaha lain dapat dilakukan melalui kelab tersebut. Dalam hal ini, untuk menarik minat pelajar menyertai program-program yang dianjurkan, pihak persatuan boleh menjemput tetamu dari luar yang mahir dalam permainan tradisional untuk membimbing mereka tentang cara dan teknik bermain permainan tradisional yang betul. Zahirlah bahawa pihak sekolah mestilah memainkan peranan yang penting untuk memartabatkan permainan tradisional dalam kalangan remaja di Malaysia. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Shanjana. Kita akan teruskan cikgu dengan pemidato seterusnya. Boleh Nisa. Baik, seterusnya pemidato yang keempat, silakan. Hadirin dan hadirat
sahih. Bertitik tolak Nabi itu, pihak media masa boleh menghibahkan tentang permainan tradisional melalui surat khabar, majalah, radio, internet dan televisyen. Tambahan pula, media masa boleh menganjurkan pertandingan melalui program seperti Jom Hebo dan menawarkan tawaran hadiah yang lumayan. Jelaslah bahawa media masa perlu gerak dengan lebih kiat lagi dalam usaha untuk memartabatkan permainan tradisional yang diwarisi secara turun-temurun oleh masyarakat Malaysia agar diangkat dengan tinggi hingga ke peringkat antarabangsa dan kepada dunia tentang keistimewaan negara yang bernama Malaysia. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Nur Aisyah. Kita akan teruskan dengan pemidato seterusnya. Silakan. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan. Beralih kepada indikator saya yang kelima ialah pihak kerajaan memainkan peranan dalam menegakkan permainan tradisional. Merintik tolak daripada itu, pihak kerajaan seperti Kementerian Kesenian, Kebudayaan dan Warisan dapat menegakkan permainan tradisional dengan mengadakan pesta permainan tradisional di peringkat negeri dan kebangsaan. Sebagai analoginya, daripada pelbagai tahun dapat menetapkan tentang permainan tradisional yang sampai tenggelam oleh peredaran zaman. Pada masa yang sama, pihak kerajaan boleh memperluaskan permainan tradisional Malaysia hingga ke peringkat antarabangsa. Melalui cara ini, rakyat dapat membuka mata bahawa permainan tradisional juga dapat dibawa ke peringkat antarabangsa dan mendapat perhatian di mata dunia. Dan terang lagi bersuluh bahawa pihak kerajaan mampu melestarikan permainan tradisional yang diwarisi secara turun-temurun oleh masyarakat Malaysia Terima kasih, Hitong. Baiklah, Cikgu. Saya percaya kita telah tiba kepada pemidato yang terakhir. Ya, betul, Nisa. Baiklah, jom kita teruskan. Silakan. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan. Sebagai penutup tirai wacana ilmu kita pada hari ini, suka saya ingin mengingatkan kepada sidang Dewan yang mulia ini bahawa seluruh masyarakat Malaysia tidak seharusnya membiarkan warisan Malaysia yang berharga seperti permainan tradisional ini lenyap terus daripada muka bumi ini. Jika semua pihak berganding bahu ibarat kebukit sama didaki, kelura sama dituruni, isu ini akan dapat ditangani oleh masyarakat Malaysia dan warisan paling berharga ini akan tetap diamalkan dari generasi ke generasi akan datang. Tambahan pula, kita sebagai pewaris khazanah negara tidak mungkin akan membiarkan warisan Malaysia untuk terus menjadi sejarah yang hanya diketahui namanya sahaja dan tiada siapapun yang dapat mewarisi kemahiran atau teknik bermain permainan tradisional untuk diturunkan kepada generasi pada masa akan datang. Oleh itu, saya mila warisan turun-temurun daripada nenek moyang kita ini kerana amanah yang diberikan harus dipikul dengan penuh rasa tanggungjawab. Terima kasih. Terima kasih. Berikan tepukan untuk diri sendiri kerana anda telah melakukan tugas dengan sangat baik. Tahniah, double thumbs up. Baiklah. Wow, begitu terleka saya mendengar mereka berpidato. Sebelum kita mengulas isi pidato mereka, kita akan berinteraksi seketika. Jangan ke mana-mana, bertemu anda selepas ini di teras Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton teras di Didik TV KPM. Sebelum kita berhenti rehat seketika tadi, kita dah dengar rakan-rakan kita berpidato. Jadi cikgu, bagaimana dengan prestasi mereka? Saya nak ucapkan tahniah kepada murid-murid di Google Meet saya pada hari ini kerana telah berpidato dengan baik sekali. Okay. Kemudian Nisa, boleh Nisa berikan berapa skala markah untuk murid-murid ini tadi, Nisa? Skala markah, okey. Di hadapan saya ini ada nombor-nombor markah dari 5 ke 10. Jadi saya kena beri markah mereka, ya? Ya, boleh. Okey, saya akan mulakan dari bawah dululah, dari penutup. Baiklah.
Daripada penutup, saya suka Sherilyn, suaranya jelas. Ya. Saya suka kuasa katanya luas. Jadi saya nak bagi 9 markah untuk Sherilyn. Ya, tanya Sherilyn. Okey, okay. Kemudian kita pergi kepada Yitong. Yitong, saya suka isi kandungannya jelas tetapi mungkin perlu lebih yakin, dalam menyampaikan isi pidato anda, sebab pidato ni kita kena yakin diri, macam kena, tu kan cikgu? Ya, kena hujah kita, kena kuat, tegas. Ya, kena tegas betul. Sikit. Jadi ni saya bagi 8 markah juga kepada Nuraisha. Penyampaian tu bagus, isinya ada tetapi penyampaiannya perlu lebih, mungkin suaranya sedikit lantang, boleh diasah lagi. Bakat tu dah ada, jadi 8 markah untuk Nuraisha. Saya akan pergi kepada Shanjana. Okey, Shanjana, saya suka tadi isinya sekolah. Ya, sekolah. Kosakata menarik, peribahasa ataupun penanda wacana yang digunakan juga baik. Jadi saya nak bagi Shanjana dapat 9 markah. 9 markah. Okey, kemudian kita pergi kepada Zini. Zini saya suka sebab Zini lancar, suaranya jelas kan, fasih. Jadi saya nak bagi Zini 9 markah juga. Yeay! Dan yang terakhir sekali, mestilah yang pembukaan tadi. Ya, betul. Ashiga, saya sebenarnya sangat terpegun. Ashiga buka-buka je dia dah berpantun. Ya, berpantun, betul. Berperibahasa. Suaranya jelas, lancar dan saya suka dengan gaya anda. Jadi Ashiga, anda dapat 10 markah. Yeay. Jadi tahniah untuk semua. Semua ada kelebihan masing-masing. Mana bahagian yang kurang tu boleh dipertingkatkan lagi. Diperbaiki. Ya, rakan-rakan di rumah pun boleh cuba di rumah berpidato di hadapan keluarga. Baik, ya, cikgu. Betul. Baiklah. Baiklah Nisa, sebagai aktiviti pengukuhan bagi murid-murid di Google Meet dan juga di rumah, bolehlah buat latihan tentang bina sebuah karangan jenis pidato yang bertajuk peranan pelbagai pihak dalam mempertahankan permainan tradisional dalam kalangan masyarakat, yang lengkap dengan menggunakan ayat yang gramatis. Jadi adik-adik di rumah boleh lakukan aktiviti ini bersama-sama. Cikgu, sebenarnya kita telah pun tiba di penghujung kelas kita. Seronok betul saya dengar rakan-rakan berpidato dan belajar berkenaan dengan permainan tradisional. Jadi saya nak minta Cikgu Zaitun untuk berkongsi dengan kita rumusan terhadap apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Silakan Cikgu. Ya, rumusan pada hari ini, Nisa, sebenarnya kita sudah pun pergi kepada hasil pembelajaran kita, iaitu pelajar dapat menghasilkan ataupun menyampaikan pidato dengan intonasi dan suara yang jelas. Nisa, jadi hari ini pelajar di rumah mungkin juga dapat berpidato dan format pidato, bagaimana kita untuk menulis, bukan saja menyampaikan tetapi menulis dalam karangan berpidato. Baiklah. Baik, Nisa, tapi ada murid yang boleh ingin membuat rumusan pada hari ini, Nisa? Kalau ada, boleh kongsikan. Siapa nak kongsikan rumusan terhadap apa yang telah kita pelajari pada hari ini? Okey, baiklah Ashiga, secara padatnya, secara ringkasnya, sila sampaikan rumusan anda. Cara menjana idea untuk menghasilkan pidato dan menyampaikan pidato dengan betul, jelas, intonasi yang sesuai dan menggunakan bahasa yang gramatik. Ya, terima kasih Ashiga. Dan jangan lupa rakan-rakan di rumah, Tohu Chopper. Iaitu topik huraian, contoh dan juga penegasan. Diharapkan apa yang kita pelajari hari ini membantu adik-adik di rumah untuk menghasilkan karangan format pidato dengan baik. Dan jangan lupa aktiviti pengukuhan. Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Zaitun dan rakan-rakan dari SMK Taman Pelangi Indah. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Saya Nisa K. Assalamualaikum. Bye. Institusi sekolah ialah saluran utama yang memberikan pendidikan kepada para pelajar dalam pelbagai bidang. Dengan hasrat, kita dapat melahirkan rakyat yang holistik. Oleh itu, sekolah kami memang membudayakan kesenian dan kebudayaan dalam kehidupan seharian pelajar,
menerusi pelbagai program yang dijalankan sepanjang tahun. Hal ini secara tidak langsung memberi peluang untuk melatih remaja tentang aspek kebudayaan itu dengan baik. Pelbagai informasi dan nilai telah kami terapkan ke dalam jiwa pelajar agar melahirkan rakyat yang bertamadun dengan memastikan mereka memahami dan mengetahui kebudayaan sendiri. Didik TV KPM.